Alright. Sementara tu kita tunggu yang masuk. Adakah? Alright, okay, so hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang cikgu ucapkan kepada semua yang menonton live cikgu pada hari ini, kan, untuk subjek bahasa Melayu. Alright, so siapa yang menonton tu, ha, selamat datang. Boleh komen hi hi hi. Boleh dengar ke suara cikgu? Dekat situ cikgu nampak ada nama Yana, Fatimah, Irdina, Nadia, kan, yang sedang menonton. Okey, kalau nampak boleh komen dekat situ. Ha, cikgu nampak Bibi ada baru masuk, ha, kan? Okey, kalau awak dengar dengan jelas suara cikgu, boleh komen dekat situ cikgu dengar cikgu. Ha, boleh komen dekat situ. Alright. Ah, Adelina pun baru masuk. Alright, so class, tadi cikgu dah bagi awal salam, kan? Tak apalah, yang baru masuk tu, okey. Hai cikgu, saya baru balik sekolah. Aiman Fikri. Yeay, baru masuk, eh. Baguslah, ha, kan? Okey, dengar Nurul Adina, alhamdulillah. Okey, sesiapa yang baru balik sekolah ke, baru lepas makan ke, ajuat, eh. Okey, jelas cikgu, alhamdulillah. Okey, so hari ni kita tanpa membuang masa, cikgu nak share, kongsikan dengan Kampihi, Bibi, dengar, eh. Ha, lambat pula sampai cikgu punya, apa namanya, cikgu dapat baca kamu punya komen tu, dia lambat sedikit, tapi tak apa. Okay, hari ni ada topik penting yang mana, masa yang live pertama cikgu pada tahun ini, para pelajar dia kata, cikgu, cikgu tak cakap lagi, tak bincangkan, tak terangkan pun lagi mengenai cakap ajuk dengan cakap pindah. Sebab cikgu dapat banyak maklum balas, feedback lah, kan. Kabur cikgu? Oh iya ke? Alamak. Sekarang okey ke? Cikgu tengok line cikgu ni hijau. Assalamualaikum cikgu Yana, dengar-dengar. Kabur ke? Dengar dan jelas cikgu. Okey, betul kan, tak kabur, eh? So maksudnya kalau kabur tu line kamu lah. Line cikgu okey, kan? Cikgu nampak. Ha, kan? Okey, kalau macam dia kabur sedikit tak apa, komen je. Ha, kan? Alright, nanti cikgu bacalah insya-Allah. Okey, apa ni, tajuk cakap ajuk dengan cakap pindah ni, ramai di antara kamu ni yang mana dikata susah. Tak tahu macam mana nak tukar. Jadi, meh sini, dengar apa yang cikgu nak beritahu. Sebenarnya dia ada teknik dia tersendiri, dan macam mana kalau kita tengok berdasarkan gambar yang atas ni, yang budak kecil ada ikat dua tocang ni, dengan ada dia punya macam awan larat ni, dia tengah berfikir. Dan juga ada macam cikgu lukis apa ni, pensel dan juga macam kertas. Jadi apa kaitan dia dengan cakap ajuk dengan cakap pindah? Mih sini, dengar elok-elok, eh. Dengar dengan teliti, dengar dengan baik. Cikgu, apa yang dimaksudkan dengan cakap ajuk? Agak-agak kamu, apa itu cakap ajuk? Kalau orang kata fikir secara logik lah, ajuk itu apa, kan? Ajuk tu, okay, kalau kamu tengok berdasarkan gambar yang budak kecil ikat tocang dua ni, kan, maksud dia apa? Dia sedang bercakap, dia berdialog. Jadi dalam kata mudahnya, kalau kita nak faham apa itu cakap ajuk, ialah dia ujaran ataupun tuturan kata yang kita keluarkanlah, yang daripada mulut kita, kan. Maksud dia apa? Dia berdialog. Boleh nampak ke cikgu punya ni? Kejap, kan. Ini apa ni? Ini ialah pengikat kata. Tahu tak pengikat kata? Yang ada awal dia, akhir dia, kan? Itu dia, kan? Nampak ke? Boleh nampak semua? Okay, so ini ialah kita panggil apa? Yang ada pengikat kata. Maksudnya, segala jenis tuturan itu adalah kita panggil secara orang kata mudahnya ialah apa? Hai cikgu. Hai juga untuk kamu semua, eh. Alright. Itulah kita panggil orang kata sebagai cakap. Kita bercakap, dialog dia, kan. So dalam kata mudahnya, cakap ajuk ni berbentuk dialog, tuturan ataupun ujaran dalam kita perbualan sehari-harian. Ataupun kita juga boleh nampak, boleh kenal pasti cakap ajuk ini dekat mana cikgu, selain kita berdialog dengan orang, secara orang kata secara langsung. Boleh juga tidak secara langsung. Contohnya dekat mana cikgu? Contohnya dekat di dalam petikan ataupun dekat dalam karangan. Asal ada je jumpa tanda petik ni, ada pembuka dengan penutup dia, maka itulah dia kita panggil sebagai cakap ajuk. Jadi cikgu, macam mana pula, bagaimana untuk cakap pindah? Cakap pindah ni apa? Sebenarnya cakap pindah berdasarkan kepada cakap ajuk. Tapi macam mana cikgu, apa kaitan dengan pensel dengan
apa ni, kertas kan. Kaitannya ialah, Miss sini tengok. Kalau yang atas tadi cikgu kata di dialog ada tanda petik ni, tapi untuk yang ini dia dia ayat penyata. Cikgu tulis di situ. Ini konon-kononlah kita tengok dia sebagai ayat penyata. Boleh? Ataupun kamu nak cikgu tulis. Di sini cikgu tulislah kan. Pen warna hijau lah. Cikgu tulis. Okey, yang ni ialah dialog. Okey. Dialog. Okey. Dan ini ialah ayat penyata. Okey. Ayat berbentuk dialog untuk cakap pindah ialah ayat berbentuk penyata. Okey. Boleh faham konsep dia? Okey, konsep dia begini. Okey. Tapi macam mana kita nak membezakan cakap ajuk dengan cakap pindah? Okey, Miss sini. Kalau kita nak tukarkan dia dari cakap ajuk kepada cakap pindah, okey, sebenarnya dia ada 3 perkara penting yang awak perlu tahu. Apa itu 3 perkara penting? Nanti cikgu akan ceritakan. Tapi sebelum tu cikgu nak awak tahu apa itu cakap pindah. Cakap pindah ialah ayat penyata yang mana cikgu ulang berdasarkan kepada ayat ayat cakap ajuk. Okey? Boleh faham setakat tu? Tapi bila kita nak tukarkan, nak pindahkan dia, okey, kita masih menggunakan maklumat yang ada dekat dalam cakap ajuk. Tetapi struktur ataupun bentuk ayat dia sudah berubah. Ingat, maksud sama tapi bentuk sudah berubah. Apa maksud bentuk dia berubah, cikgu? Nanti cikgu akan berikan contoh kepada kamu. Ataupun cikgu kongsikanlah dulu contoh. Cikgu kata, nama saya Ziana Zain. Kan, siapa cikgu Ziana Zain yang penyanyi tu ke? Itu contoh, contoh. Nama saya ialah Ziana Zain. Ataupun nama saya Ziana Zain. Itu ialah cakap ajuk kan? Nama saya Ziana Zain. Tapi macam mana kalau kita nak tukarkan kepada cakap pindah? Okey, cikgu kata bila cakap pindah dia mesti ayat penyata kan? Mesti ayat penyata. Okey, nama saya ialah Ziana Zain. Macam mana ayat penyata dia untuk cakap pindah? Okey, kita tukarkan dia macam ni. Dia menyatakan bahawa namanya Ziana Zain. Kan, maksudnya dekat situ kan dia untuk yang cakap lajuk tadi, nama saya Ziana Zain. Maksudnya penggunaan kata ganti nama diri yang pertama saya. Tapi bila kita nak tukarkan kepada cakap pindah, kita kena tukarkan yang pertama, kata ganti nama pertama tadi, kepada yang ketiga. Boleh ingat ke kata ganti nama 1, 2, 3? Nanti cikgu akan kongsikan dekat kamu pada minggu hadapan, insyaAllah. Kan? Untuk setiap kata ganti nama diri tu macam mana kita nak ingat, itu cikgu takkan bincangkan sekarang, itu minggu depan pula. Tapi sekarang ni cikgu nak awak tahu bentuk ini kita sudah berubah. Kan? Berubah macam mana? Ingat? Ingat cikgu kata kata ganti nama diri dia perlu ditukar dan juga keterangan dia. Cara keterangan dia tu pun kita kena tukar. Okey? Sekarang ni contoh-contoh cikgu nak berikan satu ayat. Okey? Ini orang kata sebagai konsep asas. Bagi kamu yang mana konsep ini boleh digunakan untuk semua. Yang mana untuk UPSR boleh, PT3 boleh, SPM apatah lagi kan. Alright, so sekarang ni cikgu nak kongsikan contoh. Cikgu tulis satu ayat, okay, dekat sini. Okay, ni contoh untuk ayat cakap ajuk kan. Sekejap okay. Contoh boleh nampak ke? Nampak tak? Okay, so contohnya ialah, silalah masuk. Silalah masuk. Masuk ke mana cikgu? Sabar. Silalah masuk. Kata, pilih satu nama. Cikgu suka Nilofa, so kita tulislah Nilofa. Kata Nilofa kepada siapa? Kepada, ni cikgu tulis ringkas ya, ke nak penuh? Kita tengok muat ke tidak. Okey, kata Nilofa kepada kawannya. Okey, ini ialah cakap ajuk. Okay, perhatikan sekarang ni. Okay, jangan lupa kalau cakap ajuk macam yang cikgu kata, dia mesti ada apa? Dia mesti ada ni. Tara, ni kan apa ni? Pengikat kata kan? Pembuka dengan penutup. Alright, so ini adalah dialog dia. Okay, ingat, kalau cakap ajuk dia berbentuk dialog. Kita bercakap lah. Okay, silalah masuk, kata Nilofa kepada kawannya. Okay, macam mana pula kalau kita nak ubah ataupun nak tukarkan, nak pindahkan ke
kepada cakap pindah. Ingat, dia mestilah dalam bentuk ayat penyata. Okey, tapi cikgu nak beritahu satu tips. Okey, ada yang cakap form berapa ni? Ini boleh digunakan pakai tata bahasa ni untuk semua. Bukan sahaja untuk SPM, tetapi untuk PT3 boleh, UPSR boleh, semua boleh. Ada yang tanya, cikgu nampak Ika Nadia ada tanya. Alright, so ini kamu boleh gunakan, boleh aplikasikan ke dalam kamu punya bila nak buat latihan. Alright. Okay, so dah faham untuk cakap ajuk, kita pergi kepada cakap pindah pula. Macam mana kita nak tukarkan ayat atas kepada cakap pindah? Dia ada tiga perkara penting yang perlu kamu tahu. Apa cikgu tiga perkara penting? Cikgu tuliskan di sini . Di sinilah cikgu tulis. Yang pertama, kamu kena tahu siapa penutur dia. Okay? Siapa penutur dia? Nanti cikgu terangkan. Yang kedua, kamu kena tahu jenis kata. Okay? Jenis kata ataupun kita panggil cara lah. Jenis kata ataupun cara. Okay? Yang ketiga, awak perlu tahu apa isu yang dibincangkan dalam sesebuah ayat tersebut. Boleh? Awak kena ingat tiga perkara penting ni apabila nak tukarkan cakap ajuk kepada cakap pindah. Okay, so dia ada tiga cara. Bila awak dapat je satu ayat ni untuk cakap ajuk, maka ingatlah ada tiga perkara penting nak ubah. Okay, jadi apa cikgu tiga perkara penting? Okay, cikgu gunakan warna merah. Okay, yang pertama penutur. Kita tengok siapa penutur dekat sini, kelas? Macam kelas cikgu dah. Okay, cuba kamu komen dekat ayat yang atas ni, siapakah penutur dia? Yang ramai-ramai tu, sambil-sambil tengok tu boleh juga tulis dekat ruangan komen. Alright, so penutur dia ialah siapa? Penutur dia ialah Nilofa. Okay, so kita cikgu buat macam ni Sekejap. Sebentar. Ganjap. Alright. Okay, so yang pertama ialah Nilofa. Kita dah jumpa untuk yang pertama. Maka kita tanda right. Okay. Untuk penutur kita dah jumpa. Seterusnya kita tengok jenis kata. Jenis kata dia mana? Ini jenis kata dia. Silalah. Alright. Dah jumpa dah yang kedua. Silalah. Tapi cikgu nak beritahu untuk jenis kata, alright? Untuk jenis kata dia ada boleh jadi macam-macam. Dia boleh bertukar, dia boleh jadi kata silaan ataupun permintaan ataupun larangan kan, dan macam-macam. Jadi itulah dia jenis kata yang cikgu maksudkan tu, cara dia. Kan? Mungkin dia boleh cakap tolong ambilkan saya air itu. Kan? Ataupun ayat dia kata jangan terjun dalam kolam. Misal kata kan. So dia punya jenis kata yang itulah kita akan gariskan. Macam untuk ayat ni contoh cikgu berikan ialah silalah. Kan, silalah adalah dia jenis kata ataupun cara dia. Alright? Okey, seterusnya yang ketiga, isu dia. Maksudnya isu tu apa cikgu? Isu tu maksud dia adalah maklumat. Apa yang hendak disampaikan dalam sesebuah ayat? Apa yang dia bincangkan? Alright? Okey, so kalau kita tengok apa maklumat dia, apa yang dia nak bincangkan dalam ayat ini ialah apa? Dia kata silalah masuk. Dia suruh masuk. Dia suruh siapa? Dia suruh kawan dia masuk. Masuk mana cikgu? Tak kisahlah masuk rumah ke masuk apa. Tapi yang penting kalau dia tulis masuk je, awak tulis masuk je. Jangan nanti bila dekat cakap pindah awak tulis tiba-tiba ada tambah kan, masuk rumah lah, masuk kedai lah, masuk pejabat lah. Kan, awak tak boleh tambah-tambah maklumat sendiri. Kena gunakan maklumat yang sedia ada. Okey, ingat apa yang cikgu pesan? Alright, so sekarang ni, okey, bila kita dah kenal pasti untuk ketiga-tiga maklumat dekat dalam cakap ajuk, sekarang ni adalah masanya untuk kita tukarkan kepada cakap pindah. Alright, so kita tengok penutur dia siapa. Penutur dia Nilofa, kita dah jumpa. Jadi cara dia macam ni, okay? Mesti dalam bentuk ayat penyata. Okay, Nilofa, tulis je semula, boleh nampak ke? Nampak ke cikgu punya tu, nampak kan? Okay, Nilofa. Okay, nombor satu dah Dah? Okay, seterusnya kita tengok kepada jenis kata dia pula ataupun cara. Nilofa, apa yang kedua? Silalah. Silalah ini dalam bentuk dialog Jadi sekarang kita nak tukarkan dia kepada ayat penyata. So, ini apa dia?
Kita boleh tulis menjemput ataupun mempersilakan. Di sini cikgu tulis menjemput lah. Alright. So Nilofa menjemput, dia jemput siapa? Ni jangan lupa dia punya kawan kan? Menjemput kawannya. Okay. Menjemput kawannya. Apa? Menjemput kawannya masuk. Okay. Maka dah siaplah semua. Dah siap kan? So ya ke cikgu? Betul ke dah ada semua maklumat ni? Meh sini kita tengok eh. Meh sini kita tengok. Alright. Okay. So yang pertama penutur dia siapa? Ni? Nilofa. Tengok ni dah ada kan? Nombor satu dia Nilofa dekat cakap ajuk. Okay. So kita gariskan. So Nilofa. Ya betul ah. Ada. Lepas tu dia apa? Ada ni apa? Silalah kan jenis kata. So dia menjemput kawan dia pun dah ada maklumat yang kedua. Dan apa dia yang ketiga? Maklumat isu dia. Nah, dia suruh masuk kan? Maka dah adalah ketiga-tiga maklumat yang yang ada dekat dalam cakap ajuk. Maka mudah kan? Siapa rasa macam mudah? Yang selama ni dikata susahlah cikgu kan untuk cakap ajuk cakap pindah ni sebab susah. Sebab apa? Sebab awak tak tahu cara dia. Sebenarnya untuk setiap benda dalam tata bahasa ni ada teknik. Okay? So cikgu rasa cikgu nak kongsikan lagi satu untuk contoh dia supaya kamu nampak dengan lebih, orang kata nampaklah secara jelas eh. Sekarang ni cikgu nak padam, okey. Yang ini cikgu rasa kamu dah nampak eh. Cuma cikgu akan biarkan untuk bahagian inilah. Okey, sekarang ni cikgu nak bagi contoh yang kedua menggunakan teknik yang sama. Alright. So tadi kita ni Lofa kan. Sekarang kita pilih orang lain. Okey. Alright. Okey, cikgu nak pilih nama siapa eh? MK lah, memandangkan PTTI ni MK kan. Alright. So, kita tulis macam ni. Aduh. Kita berbeza pula eh. Kita gunakan aduh. Kan aduh. Okey, sebentar eh. Aduh, sakitnya. Sakitnya apa? Sabar. Sakitnya kakiku. Kan. Kata siapa? Sakitnya kakiku. Okey, kata nak kata siapa eh? MK boleh lah eh? Kata MK. Alright? So, okey, ini ialah ayat dia. Aduh, sakitnya kakiku, kata MK. Jadi apa yang cikgu nak awak tengok? Gunakan formula yang cikgu bagi tadi. Apa dia cikgu formula dia tadi? Yang inilah. Yang pertama, awak perlu kenal pasti apa, siapa dia punya penutur. So kita tengok dekat sini penutur dia ialah MK. Alright. So yang pertama MK. Boleh? MK. Yang kedua jenis kata dia. Apa jenis kata dia? Tengok. Aduh. Aduh ni kata apa? Aduh ialah kata seru kan. Yang mana dia boleh jadi macam wah, tingginya bangunan itu, ataupun amboi. Ataupun kita boleh cakap apa? Macam cheese, berdebar punya nenek-nenek macam tu kan. Alright, so kita tengoklah apa yang sesuai. Okay, selepas itu yang ketiga kita tengok isu dia. Dia bincangkan tentang apa kan. Okay, kita tengok apa dia kata tentang isu dia lah. Kaki dia sakit kan. Kenapa cikgu MK dia kaki sakit? Kan. Tak tahulah kenapa. Ini terlintas je dekat dalam fikiran cikgu kan. Nama MK dan muat-muat untuk ruang ni. Okey, sekaki dia pun sakit lah. Alright, so sekarang ni macam mana kita nak ubah untuk cakap pindah? Buat yang macam cikgu beritahu tadi. Macam mana kita susun dia. Susun macam mana cikgu? Pastikan semua maklumat yang atas ni semua ada dekat bawah. Okey, sebab tadi cikgu dah pesan kan. Cikgu kata kalau kita nak ubah ayat kepada cakap pindah, pastikan semua maklumat yang dekat atas ni mesti ada dekat bawah. Tetapi walaupun dia berbeza, maksud dia sama. So apa yang berbeza cikgu? Yang berbeza hanyalah struktur ataupun bentuk ayat sahaja. Tapi dia punya maklumat dia masih sama. Okey, jom kita susun sama-sama. Okey, kita mulakan dengan siapa? MK yang pertama penutur dia. So MK kita mulakan. MK. Okey. MK yang kedua dia kata apa jenis kata dia? MK, sorry ni yang kedua eh. Aduh. Okey. So aduh ni kan dia adalah dialog. Kan maksudnya dia
dia ni lah macam aduh sakitnya kakiku kan. Itu ialah dialog. Tapi macam mana kalau kita nak tukarkan kepada pindah, mesti ayat penyata. Jadi MK apa? Mengadu. Okey. Ha, mengadu. Mengadu. Dia mengadu sebab apa? Kerana kakinya sakit. Maka kita tulis dekat situ apa? MK mengadu kerana. Kerana kakinya sakit. Kan? Kakinya sakit. Jadi dah siap kan? Untuk cakap pindah. Ya ke cikgu? Betul ke? Betul. Cuba tengok dekat sini eh. Yang pertama. MK ada tak? Ya, ada lah. So ini yang pertama. Kemudian apa? Aduh. Kan? So kita pun tukarkan dia dalam bentuk penyata. Dah siap yang kedua. Akhir sekali apa isu dia? Kan? Mesti ada isu cikgu kata. So isu dia sebab apa? Kakinya sakit. Okey? Maka itulah dia. Dan satu lagi cikgu nak beritahu kamu. Okey? Pastikan contoh yang aku ni. Ku. Okey? Kalau cakap dialog dia kan menggunakan kata ganti nama diri yang pertama kan? Cikgu kata tadi. Ku. Tapi bila kita dah pergi dekat cakap pindah, maka apa yang kita perlu lakukan ialah tukarkan dia kepada kata ganti nama yang ketiga, iaitu nya. Alright. So kelas cikgu rasa setakat itu sahaja cikgu nak kongsikan pada hari ini. Tapi sekiranya awak nak tahu dengan lebih lanjut, dengan lebih orang cakap terperinci berkenaan dengan cakap ajuk dan cakap pindah, ayo sama-sama jumpa cikgu di kelas online PTTI. Okay? So cikgu rasa setakat itu sahaja. Semoga ilmu ini bermanfaatlah untuk kamu yang menonton sekarang dan juga sesiapa yang menonton selepas ini. Cikgu harap kamu dapatlah faham kan? Alright, so itu sahaja daripada cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye-bye. Jumpa lagi sesi live kita pada masa akan datang. Bye-bye.